KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid di rumah? Saya Nisa K akan menemani anda di dalam kurikulum badan beruniform di Didik TV KPM. Agak-agaknya, tak perlu nak diagak-agak. Lihatlah uniform yang Nisa kenakan sekarang ini. Betul tu murid-murid, kita akan melihat dengan lebih lanjut tentang badan beruniform kadet remaja sekolah. Siapa agaknya guru yang akan bersama-sama dengan kita? Kita lihat profil beliau. Silakan Cikgu Ahmad Farazil Abdul Ghani dari SMK Taman Tun Dr. Ismail yang juga merupakan pengasas kadet remaja sekolah Malaysia. Apa khabar Cikgu Ahmad? Khabar baik. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami. Kami nak minta Cikgu Ahmad untuk memperkenalkan diri kepada murid-murid yang sedang menonton kita di rumah, Cikgu. Silakan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Ahmad Farazil Abdul Ghani daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Tun Dr. Ismail. Di Kuala Lumpur ini, saya sebagai jurulatih dan juga sekretariat KRS Kuala Lumpur. Dan juga dalam waktu yang sama ni saya juga jadi sekretariat KRS Kebangsaan. Begitu banyak penglibatan Cikgu Ahmad, dan saya kira adalah orang yang tepat untuk bersama-sama dengan kita pada hari ini. Jadi kita nak imbas kembali sedikit sebanyak sejarah berkenaan dengan penubuhan kadet remaja sekolah Malaysia. Silakan Cikgu. Ianya bermula pada tahun 1987. Ya. Lama ya, pada masa itu ialah di bawah salah seorang guru kemarang hidup, iaitu Allahyarham Cikgu Muhammad Sani Syakban, di mana pada masa itu beliau telah menubuhkan kadet putera Islam dengan kira-kira 20 orang pelajar. Kadet putera Islam ini bernaung di bawah sebagai badan uniform di Persatuan Pelajar Islam di Sekolah Menengah Raja Abdullah, dikenali sebagai perwira ya. Bermula pada itulah saya pada masa itu berada di Sekolah Menengah Taman Tun Dr. Ismail. Bila melihat kepada perkembangan putera Islam ini yang berteraskan kepada disiplin dan kerohanian, saya tertarik hati, saya berjumpa dan berbincang. Di situlah maka kita mula membina, menggembeling tenaga, idea bagi memastikan supaya kadet putera Islam ini dapat dibawa ke hadapan. Lebih kurang 1987, Cikgu. Yeah. Lebih kurang, kalau tidak silap perkiraan saya, 35 tahun yang lalu. Yeah. Begitu lama ianya telah ditubuhkan, dijana ideanya dari Badan Uniform Perwira tadi, ya Cikgu. Jadi bagaimana dengan situasi beza kadet remaja sekolah pada tahun-tahun yang lama dahulu dengan sekarang, yang di sekolah sekarang? Oh, sangat berbezalah. Sekarang ini semuanya dah kemas, dah cantik setelah dirasmikan. Jadi saya akan bercerita semula daripada awal. Baik. Bagaimana bila kita nak mulakan kadet remaja sekolah ini, bagaimana kita nak bawa ini kepada peringkat yang terlebih tinggi, iaitu Kementerian Pendidikan Malaysia. Dengan itu kami berpakat membuat aktiviti. Pergi berkemah, berbasikal, mendaki gunung, semua aktiviti keusahawanan dan sebagaimana untuk kami mengambil gambar. Ya. Dan setelah kami dah mulakan semua aktiviti, ambil gambar dan sebagaimana, dah siap titik semua. Dan pada masa itulah maka mula berkembang di sekolah-sekolah berdekatan. Antaranya sekolah tadilah, Sekolah Raja Abdullah sudah pasti, sekolah saya, sekolah Taman Tun Dr. Ismail, sekolah Seri Titi Wangsa, Sekolah Datuk Lokman dan beberapa buah sekolah di sekitar Selangor, Hamidiah Kajang, dan juga ada beberapa satu dua di Kedah, kawan-kawan kami yang bersama-sama mahu melaksanakan kadet putera Islam ini. Kebetulan ada seorang sahabat yang berada di Kementerian Pendidikan Malaysia pada masa itu, iaitu Encik Naharudin.
Beliau adalah merupakan setia sulit kepada Timbalan Menteri Pendidikan pada ketika itu, Datuk Michael Toyak. Jadi Encik Naharudin inilah yang telah membawa perkara ini kepada pihak yang lebih atas. Dan alhamdulillah selepas pada itu saya dipanggil lah untuk memberi taklimat bagaimana nak buat KRS ini. Wah, begitu orang kata apa, kita telah dibawa berpuluh tahun lalu kepada penghasilan ataupun kewujudan kadet remaja sekolah di Malaysia. Pastinya ini antara informasi yang maklumlah kita bila pergi sekolah, cikgu saya join. Nak masuk KRS, ramai kawan-kawan join ni. Isi nama. Ini adalah antara sejarah dan juga kisah-kisah yang kita perlu tahu untuk kita lebih menghargai. Ada apa-apa lagi informasi yang berkaitan dengan kemunculan awal kadet remaja sekolah yang cikgu ingin kongsikan dengan murid-murid di rumah? Ya, Nisa. Pada tahun 1989 hingga 1991 itu, hinggalah tahun 1993, lebih kurang 50 buah sekolah di seluruh Malaysia menubuhkan kadet putera Islam ini. Memang asalnya nama dia kadet putera Islam lah. Ya. Selepas pada saya ingat pada 13 September 1993, saya dipanggil oleh pihak KPM untuk berjumpa dengan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Pada masa itu ialah Tan Sri Datuk Dr. Wan Muhammad Zahid Wan Nordin. Ya. Rupanya Kementerian Pendidikan Malaysia, kita tidak ada badan uniform kita sendiri. Jadi dia kata terima kasih kepada budak-budak ini. Budak-budak inilah saya lah masa itu, kan. Jadi kita pun masa tu seram sejuk. Yalah, kita nak mengadap Tan Sri daripada cikgu biasa, kan, naik ke Kementerian Pendidikan Malaysia pada masa itu. Dan alhamdulillah bila dia melihat, dia menyatakan macam saya pun rasa lega dengan kawan saya. Ya. Lepas dia melihat semua, dia kata okey, inilah sebenarnya idea yang kreatif yang cetusan budak-budak ini, dan kita akan laksanakan insya-Allah. Dan saya tengok inilah kelompangan kita yang tidak ada dalam KBSM. Baiklah, kita telah mendengar kisah yang begitu, saya kira sangat membuka mata di sebalik penubuhan kadet remaja sekolah Malaysia. Kita akan berhenti seketika. Murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Jumpa selepas ini di Didik TV KPM. Terima kasih kerana masih menonton Kokurikulum Badan Beruniform di Didik TV KPM. Masih bersama saya, Nisa K, dan juga Cikgu Ahmad dari SMK Taman Tun Dr. Ismail Kuala Lumpur. Kita akan pergi dengan lebih lanjut berkenaan dengan pelancaran. Dah diluluskan, pastilah ada acara pelancarannya. Nak minum teh, Cikgu? Unggun api kita tak hidupkan lagi. Itu sekejap lagi. Jom kita nak sambung perbualan kita dengan Cikgu Ahmad. Silakan. Okey, Nisa. Memang tak boleh hidup, Nisa. Sekarang musim hujan. Ya, betul. Okey. Pada 20 Jun 1995 di Sekolah Menengah Raja Abdullah dan disempurnakan oleh Menteri Pendidikan pada masa itu. Nisa rasa agak-agaknya siapa? Menteri Pendidikan pada waktu itu 1995. Alamak, cikgu saya baru 4 tahun waktu itu. 4 tahun. Kecil lagi. Okay. Pada masa itu disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Najib bin Tun Razak. Jadi pada masa itu perasmian melibatkan hampir 500 orang pelajar, di mana pada masa itu Nisa, bila dikata nak buat perasmian, sudah tentu kita memerlukan suatu persiapan yang begitu baik. Betul. Apatah lagi yang datang ni lah Menteri Pendidikan, bos kita sendiri. Bos kita sendiri. Jadi pada masa itu Sekolah Raja Abdullah menjadi tuan rumah, maka sekolah-sekolah yang dah, beberapa buah sekolah yang aktif ini dilibatkan. Antaranya pada masa itu pelajar-pelajar, murid-murid dilibatkan untuk perbarisan, kawalan kehormatan. Dan saya ingat dalam kawalan kehormatan tu ada pelajar-pelajar kita yang hebat-hebat akan berbaris di situ, dan termasuk salah seorang alumni kita lah Ahmad
Ya. Ahmad. Ya. Dia penyanyi itu cikgu. Ya, itu juga. Saya bangga menjadi alumni. Wah, ya. Tiba. Ya, beliau juga ada berbaris pada masa itu menyambut Datuk Seri Najib. Ya, pada masa itu dia tingkatan 4 kotlah. Okey, jadi dan pasukan Kompang dan juga Sekolah Menengah Tamatun terlibat juga pada masa itu dengan persembahan silat. Wow. Memang meriah pada masa itu. Saya dapat bayangkan kemeriahannya. Ya, pada masa itu dan juga Sekolah Menengah Seri Titi Wangsa, mereka membuat rempuh halangan. Ya, membuat rempuh halangan, ikatan, pameran macam-macam pada cukup meriah pada masa itu. Wah, saya dapat bayangkan dedikasi, masa, penat dan lelah yang dikorbankan, yang disumbangkan oleh guru-guru dan juga murid-murid yang terlibat pada waktu itu. Tapi saya tertanya-tanyalah bagaimana dengan kurikulum pada zaman sekarang, kadet remaja sekolah yang sekarang berbanding dengan yang sebelum ini. Adakah ini berbeza atau ini telah berevolusi menjadi sesuatu yang lebih besar dan lebih meluas? Ya. Apa yang murid minat? Jadi murid minat perkemahan, camping. Saya pun minat kemah. Ya, aktiviti lasak. Betul. Jadi kita beri penumpuan kepada yang itu dahulu. Kemudian setelah sahaja dirasmikan, maka di situlah bermulanya episod kami duduk berbincang dengan pegawai-pegawai, dengan guru-guru aktif. Baik. Untuk kami mengembangkan lagi kurikulum kadet remaja sekolah ini. Wah, maknanya di seluruh Malaysia sekarang ini, saya kira hampir setiap sekolah lah di Malaysia ini yang ada badan beruniform kadet remaja sekolah. Agak-agaknya berapa ribu, berapa ratus sekolah yang telah melibatkan diri dengan badan beruniform kadet remaja sekolah? Ya, sebenarnya semua sekolah. Sekolah, kita ada satu surat berkeliling iktisah. Iaitu di mana SPI 4, bilangan 4, 1995, di mana perkeliling istisah ini menyatakan berkenaan pelaksanaan KRS di semua sekolah-sekolah di seluruh Malaysia. Dan untuk pengetahuan Lisa juga, banyak aktiviti-aktiviti yang telah kami laksanakan pada masa itu. Baik. Dan kami juga dalam waktu agak kata terhad pergerakan keuangan, tapi kami mampu melaksanakan jambori kami pada awal-awal penubuhan itu. Wow. Ya. So, jambori yang pertama kami adakan di Sekolah Menengah Taman Tun Dr. Ismail. Dan jambori kita yang kedua, iaitu kita ada di Camp Templar Park. Camp Templar Park di Rawang. Ya, di Rawang, Selangor. Ya. Bercakap mengenai aktiviti, teringat saya dulu cikgu, saya selalu sertai aktiviti perkemahan, aktiviti kawat. Sebab tu saya gelap sikit cikgu. Dulu saya putih macam dinding. Dan saya sertai pelbagai aktiviti. Abang saya pun ahli kadet remaja sekolah. Adik perempuan saya pun ahli kadet remaja sekolah. Baiklah, kita telah berbincang ataupun mengetahui serba sedikit tentang penubuhan pelancaran aktiviti kokurikulum di sekolah berkenaan dengan badan beruniform kadet remaja sekolah. Kita rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Direk TV KPM. Terima kasih kerana masih menonton Kokurikulum Badan Beruniform Kadet Remaja Sekolah bersama-sama saya Nisa, dan kita masih bersama dengan Cikgu Ahmad dari SMK Taman Tun Dr. Ismail Kuala Lumpur. Tadi Cikgu Ahmad dah cerita aktiviti-aktiviti yang dijalankan seperti flying fox, perkemahan dan sebagainya. Saya nak tanya sedikit mengenai aktiviti yang dijalankan di sekolah Cikgu Ahmad khususnya. Silakan Cikgu. Okey, sebenarnya aktiviti di sekolah ni memang, kalau di sekolah saya sendirilah. Baik. Ya, memang banyak aktiviti yang dilaksanakan, antaranya ialah perkemahan. Perkemahan ini ialah merupakan satu aktiviti tahunan. Baik. Yang akan diadakan di semua sekolah pun sebenarnya. Nisa. Ini yang menarik pelajar sebab dia aktiviti perkemahan tu macam-macam aktiviti. Sebab dekat luar sekolah cikgu. Ya, di luar sekolah, di pi sungai, dia orang seronok kan dengan kawan satu kemah. Kemudian aktiviti pertandingan kawat kaki. Kalau di Sekolah Menengah Taman Tun ni, boleh dikatakan Sekolah Menengah Taman Tun antara setiap tahun kalau masuk pertandingan itu Johan Negeri. Johan Negeri, baru nak tanya berapa kali dah menang. Pastinya hebat-hebat kadet remaja sekolah. Ya, dan pernah juga Johan Kebangsaan dalam pertandingan kawat. Dan untuk aktiviti yang menarik murid sebenarnya juga yang dilaksanakan di sekolah saya ialah pendakian gunung. Pendakian gunung? Yeah. Gunung mana yang cikgu pernah pergi, cikgu? Ya. Yeah. Sebenarnya saya pernah bawa pelajar untuk mendaki Gunung Ledang sebanyak 32 kali. Gunung Ledang?
Ya, Nisa 32 kali. 32 kali? Ya. Itu dah melebihi umur saya, cikgu. Ya. 32. Lepas tu Gunung Korbu 2 kali. Wow. Lepas tu Gunung Gunung Tahan, Nisa. Gunung Tahan di kampung saya, cikgu. Ya, sebanyak 12 kali sahaja, Nisa. Macam mana ni, cikgu? 12 kali sahaja tu banyak, kali. Cikgu. Saya orang Pahang pun tak pernah pergi Gunung Tahan. Kena pergi, Nisa. Gunung Tahan tu memang cantik. Begitu juga dengan Gunung Kinabalu sebanyak 3 kali. Wow. Jadi ini aktiviti-aktiviti yang menarik minat murid. Inilah cara kita supaya budak-budak masuk dan kita boleh terapkan apa yang kita hendak dalam kurikulum KRS. Semestinya menerusi aktiviti-aktiviti perkhemahan, banyak nilai-nilai yang kita boleh terapkan. Antaranya cikgu, nilai-nilai kerjasama. Apa lagi yang kita boleh terapkan melalui aktiviti-aktiviti yang kita jalankan ni, cikgu? Okey, baik. Dah Nisa bertanya macam tu, saya terus pergi kepada kurikulum. Baik, boleh. Kurikulum bersepadu KRS. Sebenarnya kita ada 5 aktiviti kurikulum dalam KRS ini. Dinama kurikulum bersepadu. Yang pertama ialah disiplin dan kerohanian. Baik. Okey. Kemudian ialah ketahanan diri dan kebudayaan. Ketahanan diri dan kebudayaan. Baik. Kemudian khidmat masyarakat. Khidmat masyarakat. Keusahawanan. Satu lagi apa yang saya tak sebut ni, Sa? Apa lagi yang cikgu tak sebut? Alamak, saya kena ingat balik ni. Berapa lama dah ni tinggal sekolah ni? Macam mana nak jadi ahli karisma ni? Yang sangat penting sekali iaitu alam sekitar. Alam sekitar. Inilah 5 cabang ataupun yang dikatakan sebagai kurikulum bersepadu. Baik. Dan kalau kita lihat gambar rajah yang diberikan, dia mempunyai 5 kelopak. Betul. Dan kelopak yang paling tengah itu, itu yang dikatakan bersepadu. Kelopak yang paling di tengah itu ialah disiplin dan kerohanian. Baik. Di situlah kita memberi penekanan kepada pelajar pada murid-murid kita dalam KRS bagaimana kerohanian, disiplin dan kerohanian ini merupakan intipati kepada KRS itu sendiri. Saya percaya dengan aktiviti-aktiviti yang dijalankan. Contohlah saya ikut aktiviti perkhemahan, cikgu. Dekat situlah kita belajar macam mana nak bekerja dalam berkumpulan. Maklumlah dalam kumpulan ni jangan gaduh-gaduh. Nanti khemah ni tak berdiri, cikgu. Nanti sengit sebelah ke apa ke. Yang penting aktiviti berkumpulan tu perlu dilakukan dengan semangat berpasukan. Ya, itu yang penting. Betul. Jadi Nisa, saya teruskan yang kurikulum tadi. Kita ada disiplin dan kerohanian itu. Di mana dalam disiplin kerohanian telah tentu kita menerapkan tentang ketatanegaraan, tentang sultan kita, negara kita, perdana menteri kita. Semua itu kita memberi penekanan kepada pelajar kita tentang negara kita supaya timbul satu semangat patriotisme. Patriotisme, cinta akan negara. Cinta akan negara, Nisa. Kerohanian itu sangat penting. Kerana itulah merupakan jati diri kita kepada murid-murid kita. Dalam aspek bila mereka melaksanakan aktiviti tetapi dari segi nilai kerohanian itu tidak tinggal. Jadi sebab itu kita kata bersepadu. Contoh kita ambil keusahawanan. Keusahawanan. Kenapa kita buat keusahawanan? Contoh dalam keusahawanan itu kita melatih pelajar kita menjadi usahawan yang baik. Kita ada buat di kempen memasak dan sebagainya, buat curry puff lah sebagainya. Tapi adakah sampai tahap itu saja? Tidak. Apa di sebaliknya? Kiranya ia menyediakan asas untuk murid-murid mungkin ingin menyambung minat berniaga ke selepas sekolah. Tetapi ada yang lebih penting daripada itu. Baik. Di sebalik itu apa sebenarnya? Di sebaliknya ialah kita melahirkan seorang usahawan yang berjaya dan bila berjaya mereka melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai ahli masyarakat iaitu dengan bersedekah. Mereka menyumbang kembali. Menyumbang kembali dan masyarakat. Yang lebih penting mereka menunaikan zakat. Betul. Dan inilah boleh diagihkan kepada seluruh orang-orang yang susah membantu kerajaan kita sendiri. Betul. Itu sebenarnya konsep dia keusahawanan. Bukan setakat jual sahaja. Betul. Dan mereka menjadi seorang usahawan yang jujur, ikhlas, tidak rasuah dan sebagainya. Bagaimana dengan aspek ketahanan, daya tahan diri? Ketahanan diri ya. Ketahanan diri dan kebudayaan pula. Ini yang Nisa cakap tadi, perkhemahan. Kawat kaki. Ini sebenarnya. Dan bila kita melihat pada ini, contoh kita ambil kawat kaki. Apa sebenarnya disiplin yang kita nak disiplin dan kerohanian yang kita nak terapkan? Ini yang dikatakan bersepadu. Apa yang kita nak terapkan dalam contoh kawat kaki? Sebenarnya apa dia mengikut arahan? Betul, mengikut arahan. Jadi kalau sekiranya ketua peletong memberi arahan yang betul, ikut. Kalau memberi arahan yang tidak betul, jangan ikut. Itu ialah disiplin kawat. Baik. Jadi itu
sebenarnya yang kita nak terapkan bahawa kita hanya mengikut perkara yang betul sahaja. Baik. Kalau tidak betul, tidak perlu diikut. Jadi adakah secara tak langsung ianya melatih daya kepimpinan juga? Ya, itulah sebenarnya. Yang lahir daripada kawat itu sendiri, Nisa. Jadi sebenarnya banyak perkara-perkara yang tersirat di sebalik aktiviti itu. Betul. Sebab itu kita meletakkan disiplin dan kerohanian. Sebenarnya patut. Ada penjelasan terhadap setiap aspek yang kita terapkan di dalam badan uniform kadet remaja sekolah. Kita sebenarnya ralik saya mendengar penjelasan dan perkongsian daripada Cikgu Ahmad. Kita dah tiba di penghujung episod kita hari ini. Saya nak minta Cikgu buat sedikit kesimpulan buat murid-murid yang sedang menonton kita di rumah. Silakan Cikgu. Okey, sebenarnya itulah. Ya, banyak perkara yang saya ingin sampaikan. Baik. Tetapi tak sempat dalam waktu yang pendek ini. Tetapi untuk murid-murid sekalian, masuklah kadet remaja sekolah ini. Betul. Kerana jadilah dia seperti saya. Ya, tengok contoh kerana dia menjanjikan aktiviti yang sangat seronok. Betul. Dan pada waktu yang sama, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih pada semua jurulatih-jurulatih KRS seluruh Malaysia. Seluruh Malaysia. Ya. Di mana setiap sekolah memang ada jurulatih. Dan kita ada sekretariat negeri sampailah kebangsaan. Baik. Mereka inilah sebenarnya tulang belakang untuk melaksanakan kadet remaja sekolah Malaysia ini. Baiklah, saya ingin ucapkan terima kasih kepada Cikgu Ahmad Farazila Abdul Ghani dari SMK Taman Tun Dr. Ismail kerana bersama-sama dengan kita berkongsian tentang sejarah dan segala cerita di sebalik penubuhan kadet remaja sekolah. Murid-murid di rumah, terima kasih kerana menonton kami. Teruskan menonton saluran Direkt TV KPM. Saya Nisa K, kita jumpa lagi. Terima kasih.